Yo. Dah, kau dah makan dah? Dah. Aku beli makan aja. Hai. Hai. Ya, dia live. Nak yang tu lah. Ha? Dia pun live ke? Tak. Nak yang biasa punya apa tu? Combo. Combo lah. You nak apa flavor? Ada chicken kan? Nak sardin dengan yang kentang ni. Sardin kentang. Ha. Tiga sardin berapa? Satu ringgit, enam, lima ringgit. Hai nak yang tiga ni, tiga sardin. Tiga sardin. Ha. Okey, boleh. Okay, thank you. Thank you.
Hello? What happened? Huh? Kita rosak. Apa ni? Bunda dah naik itu dah. Eh. Alright, let's go.